Majlis Keselamatan Negara MKN bersetuju semua kilang minuman keras di seluruh negara ditutup serta-merta. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dalam satu kenyataan berkata, kilang minuman keras tidak termasuk dalam kategori keperluan asas. Menurut kenyataan itu, semua sektor perkilangan ditutup kecuali 12 kategori sahaja yang dibenarkan beroperasi sepanjang tempoh PKP 3.0. Walaupun kebenaran beroperasi diberikan kepada kilang yang berasaskan makanan dan minuman, namun ia hanyalah untuk keperluan asas sahaja. Terdahulu tular di media sosial surat kebenaran operasi bagi kilang minuman keras sepanjang tempoh PKP penuh yang berkuat kuasa hari ini. Sementara itu, MKM mengeluarkan garis panduan baharu dengan melarang kanak-kanak berumur 12 tahun ke bawah berada di tempat awam semasa pelaksanaan PKP penuh. Pengecualian hanya diberi atas beberapa sebab seperti berkaitan tujuan kecemasan, rawatan, pendidikan dan senaman.